Ya, hari ini saya tunjukkan produk working chair 2 dalam 1. Maksudnya 2 dalam 1 je lah, benda ni boleh buka. So, untuk dia je boleh jadi tongkat dan boleh jadi stabilkan tempat ni lah. Okay, yang ni saya buat, yang ni yang paling pendek lah ni. Iaitu ni dia boleh adjust. Boleh tengok dekat sini. Oh, saya angkat sikit. Okay. Ni dia ada button kat tepi ni, dia boleh adjust. Just tinggi. So cara jalan dia, jalan ke depan sikit. Okay. Ni jalan dulu, ni angkat. Okay. So tempat ni boleh stabil lah. Okay.